Kita pun telah buat penghubungan bahawa projek projek tambakan laut 4,500 hektar di selatan pulau, kawasan pulau Pulau Pinang telah pun diluluskan oleh kerajaan sendiri. Saya ingin tegaskan sekali bahawa kita belum luluskannya. Ia masih di pertimbangkan. Tapi sebelum kita buat keputusan utama, kita nak dedahkan kepada orang ramai supaya orang ramai boleh berikan pandangan. Dan sekiranya ditolak oleh rakyat, kita sebagai sebuah kerajaan berjiwa rakyat yang dengar suara rakyat, kita sedia membatalkan dia. Tapi saya nak tegaskan di sini bahawa kerajaan negeri masih belum meluluskan sebarang tebus guna laut di kawasan selatan atau di kawasan perairan Batu Maut ataupun perbatasan dalam laut. So jangan cakap bahawa kita telah luluskan 4,500, kerana sebelum kelulusan kita dapat pandangan daripada rakyat. Dan inilah kaedah dan inilah atur cara yang kita telah pakai sejak 8 tahun ini. Macam projek teruk bawah dasar laut, kita minta pandangan rakyat dan rakyat mengambil keputusan pada pilihan raya besar 2013. Kita menang dengan mandat yang lebih besar daripada 58% naik kepada 68%. Baru selepas pilihan raya besar 2013, selepas kita minta rakyat buat keputusan, baru kita tanda tangani surat perjanjian pada bulan Oktober 2013, selepas pilihan raya besar 2013. So, sekarang kita pun gunakan kaedah sama. Kita belum buat sebarang keputusan lagi. Kita minta rakyat berikan maklum balas. Dan selepas itu, sekiranya bersetuju, kita kerajaan negeri boleh setuju. Lepas itu pula cakap bahawa kita tidak sebenarnya tidak luluskan 3,241 hektar. Bahawa kerajaan negeri tidak lulus hanya 60 hektar, lebih daripada itu. Saya ingin tegaskan di sini, kita hanya luluskan 60 hektar. Yang secara prinsip yang telah disahkan, kita luluskan 60 hektar. Yang kerajaan BN dulu luluskan 3,241 hektar, di mana tanah tebus guna laut ada yang dijual dengan harga RM1 satu kaki persegi. Dan sehingga sekarang dia tak mau jawab, tak mau jelas mengapa boleh lulus dengan harga begitu rendah, RM1 sekaki persegi. Dan sekarang timbul pula isu sebab mengapa kerajaan negeri susah untuk dedahkan surat perjanjian projek-projek tebus guna laut oleh Barisan Nasional. Untuk 60 ekar saya nak tegaskan, tapi ada banyak media masa yang tidak siarkan kenyataan saya bahawa untuk 60 ekar yang diluluskan oleh kerajaan ini tak jadi masalah. Kita akan dedahkan kepada orang ramai kerana kita tidak terikat dengan klausa kerahsiaan, confidentiality clause. Untuk 60 ekar yang diluluskan di bawah kerajaan negeri Pakatan Harapan, kita akan dedahkan kepada rakyat. Tapi untuk projek-projek tebus guna laut yang diluluskan oleh kerajaan BN, kita terikat dengan klausa kerahsiaan. Hanya bila syarikat tersebut, dan kita pun tahu syarikat-syarikat ini semua kroni-kroni BN lah, hanya sekiranya mereka setuju bahawa mereka akan mengecualikan syarat klausa kerahsiaan ini, barulah kita boleh dedahkan kepada orang ramai. Dan LA telah pun menyatakan keadaan sedemikian, keadaan undang-undang, kedudukan undang-undang, dan telah tulis surat menerusi Datuk Farizan sebagai SUK kerajaan negeri, menulis surat kepada kedua-dua syarikat ini untuk meminta kebenaran membolehkan kerajaan negeri untuk dedahkan surat perjanjian. Ini semua dibuat oleh kerajaan BN. Tapi sekarang kerana kita terikat dengan syarat-syarat yang dibuat oleh kerajaan BN, salah bukan BN, salah ialah kerajaan negeri. Bukan kita buat,
kita kena tanggungjawab. Ini saya rasa tak ada logik sama sekali. Tapi oleh kerana mereka kuasai media masa, oh boleh keluar besar-besar dalam semua surat khabar. Kita jawab dunia mungkin ada yang tak keluar, ada yang keluar kecil-kecil saja. So macam yang cakap benar jadi palsu, yang cakap palsu jadi benar. Tapi saya rasa rakyat Pulau Pinang tahu siapa cakap benar, siapa cakap bohong. Kerana rakyat Pulau Pinang tahu bahawa kerajaan ini kita tak makan wang. Dan kita bangga kita tak makan wang. Dan kita yakin rakyat akan percaya kita kerana kita tak makan wang. Kita bersih. Bukan macam mereka tak bersih. Lagipun cakap tentang tebus guna laut, bahawa kita lulus pada 2013. Mengapa hanya November bajet tahun ini, November baru kita beritahu rakyat bahawa kita luluskan projek tebus guna laut sebanyak 25 ekar di kawasan Bayan Baru. Tapi hari ini saya baca surat khabar, dia pula cakap, oh tak ada 2013. Mengapa ni 2015 diluluskan, November 2015 hanya beritahu sama rakyat. Sendiri pun pukul mulut sendiri. Ting Chang Hao cakap 2013 diluluskan. Dia ada seorang kuncu-kuncu dia cakap 2015 diluluskan. Sendiri pun tak konsisten. Saya ingin tegaskan di sini bahawa kerajaan negeri ini luluskan pada bulan 4, 20 April 2015. Dan Suhaib, pada hari kemudian Khadijah, kita luluskan 20 April 2015. Kerana kita perlu buat semua proses dokumentasi yang disempurnakan pada 7 hari bulan Oktober, ditandatangani oleh pemaju pengarah Jabatan Perancang Bandar dan Desa Haji Muhammad Anwar, ditandatangani oleh Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Farizan, ditandatangani oleh saya sebagai Ketua Menteri. Hanya 7 Oktober 2015. Ada salahkah selepas 7 hari bulan Oktober 2015 saya umumkan pada bulan November? Apa salahnya? Mana ada lewat? Dan dia diluluskan pada 2015 bukan 2013. Dan sekiranya gerakan cakap hari ini, mengapa bulan Mei kita lulus? Bulan Mei kerana kita kena sahkan ini sebulan kemudian. Mengapa bulan Mei lulus, hanya bulan 11 baru kita umumkan kepada rakyat? Tolonglah, pernah jadi kerajaan takkan tak tahu dokumentasi perlu ambil masa. Ini ditandatangani 7 Oktober 2015. Dan ini semua untuk kebaikan rakyat. Bila kita luluskan projek tambahan laut ini, kita minta bahawa rakyat mesti untung. Bukan macam BN, satu kaki bersegi satu ringgit. Kita minta dia bina velodrome. Pulau Pinang akan memiliki satu velodrome bertaraf antarabangsa. Dan orang-orang sukan, aktivis sukan di sini tahu velodrome amat mahal, sampai 80 juta ringgit. Tengok, ada pernah tengok Olimpik tak velodrome yang berbasikal ini? Dan dalam velodrome kita boleh buatkan dua gelangan bola keranjang dan dua gelangan bola tambak. Di tengah-tengah velodrome ini kita akan bina lagi dua gelangan bola keranjang, dua gelangan bola tambak volleyball. Dan tambah lagi, bukan sahaja velodrome, kita ada satu padang bola sepak. Tambah lagi, kita ada kolam renang bertaraf antarabangsa Olympic spec bersama dengan kolam terjun air. Ini adalah semua kemudahan sukan yang tak pernah diberikan oleh kerajaan BN dulu, yang sekarang kita cuba
bagi untuk rakyat Pulau Pinang. Kemudahan kewalahan kompleks sukan. Dan saya amat marah bahawa mereka sekarang untuk alihkan perhatian, mereka hanya boleh main fitnah, boleh mainkan penipuan dan perhubungan saja. Saya tak berminat untuk jawab soalan daripada media-media Masa Barisan Nasional kerana mereka tak mahu siarkan kenyataan saya, kerana mereka hanya pandai putar belitkan apa yang saya sebut. Tak cakap bahawa kita akan bagi ballot room, tak cakap bahawa kita akan bagi satu gelangan terbuka bola sepak. Tak bagi tahu kita akan bagi dua unit gelanggang bola keranjang, dua unit gelanggang bola tampar dan juga kolam renang bertaraf antarabangsa spesifikasi Olimpik dan juga terjun air. And what the velodrome is organized by Schumerman, Schumerman Architects. I'm very angry because I don't want to waste time talking, answering the lies. This is enough, eh? Enough of this lies. Tapi tentu itu surat khabar media masa BN dia tak akan siarkan. Dia sesat akan tutup dan saya harap bahawa bertindak adil sikit lah. Kita cakap benar. Kita bukan macam mereka. Hanya pandai-pandai tipu saja. Tapi kerana kita tak kuasa media, kita selalu dimangsakan. Tapi kita akan jelaskan kepada anda. Any questions? Oh, this one from the Sun, okay lah. Sir, one of the allegations was that the state government did not consult the residents there of this project. There was no. That's not true lah. There was consultation. Okay, anything else? CM, you want the response? Oh, but yes, yeah, can. You want to ask the fishermen yesterday, they had a piece. No, I think we'll ask Dr. Malik will respond to the fishermen. But I want you all at least to please, just let me hear the truth, the truthful side of the story, not the my side of the story. The truthful side of the story. And we are changing Penang for the better. And what we get when we approve this project, 60 acres compared to BN's 3,241 acres. Heaven and earth, the difference. That difference. And yet, we are now attacked as if we are wrong. We are attacked as if we have done a big sin. They approved 3,241 acres, nothing wrong. We approved 60 acres wrong. We get all these facilities, velodrome now, swimming pool lah, diving pool lah, football field. Wrong. They are one ringgit per square feet. Oh, no problem. Very right. Maybe I improve 1 ringgit per square feet, then I'll be okay. Okay, any questions? Just to clarify the date, you say 24th April 2015, what is it? 20th, we was approved by the SPC. Approved on 20th April 2015, yeah. Confirmed the minutes 1 month later in May. Oh. That's why they ask why your signboard says May, but then you only announced in November. I say this one, when you do all the documentation, you have to be signed in October. Documentation takes some time. And you have been in government before, don't tell me you don't know this. That means you are sleeping on your job. You don't know this. That's why we only sign 7 months, but it's not me alone sign, no. The SPO, the Pengarah Jabatan Perancang Bandar, Dato' Sri SUK, myself, 3 hours from government have to sign, 7 October. And if we sign in 7 October, sempurnakan pada 7 hari bulan Oktober, saya umumkan pada awal bulan November, ada salah kah? Ada lambat kah? So ini apa dia cakap saya. That's why I don't want to waste time. I don't want to waste time. Okay, any more questions?